Saya tidak nak bangkitkan apa isu yang telah bangkit antara saya dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri. Tetapi beliau yang bangkitkan. Bila beliau buat kenyataan baru-baru ini menyatakan bahawa sebenarnya bukan Muhyiddin yang menyelesaikan masalah hutang penuker, saya, Anwar Ibrahim, yang menyelesaikan masalah. Muhyiddin dia pandai cakap saja. Saya bila dengar kenyataan Perdana Menteri itu, saya kata, apa pasal pula? Dia terbiat ke dia? Atau sengaja dibuat? Ataupun dia yakin bahawa sebenarnya saya tak membantu? Yang membantu menyelesaikan masalah itu adalah beliau sendiri. Jadi oleh sebab itu, saya mencari jalan untuk mendapatkan maklumat. Dan saya dah dapat kenyataan yang benar. Bila disiasat, macam disebutkan tadi, saya tanya dengan Tan Sri Idris Jusoh, kawan lama saya, bekas menteri juga, yang saya lantik waktu itu menjadi pengurusi Felda. Saya tanya, Idris, ini yang telah disebut oleh Anwar Ibrahim, kata dia selesaikan masalah hutang. Betulkah? Tidak. Itu waktu kita dulu, Tan Sri kita yang selesaikan masalah. Habis dia kata gitu, entah macam mana dia dapat maklumat itu. Tentu sebagai Perdana Menteri, dia ada orang yang akan memalungkan pada dia. Dia tak tahu ke? Tak faham ke? Atau sengaja begitu keadaannya? Sehingga dia mencabar saya, mengatakan saya sudah berbohong. Kalau Tuan dah dicabar sebagai berbohong, macam saya dah kena fitnah. Saya tak boleh buat diam diri. Saya terpaksa mengambil tindakan undang-undang. Saya saman Anwar Ibrahim. Setuju tak? Yalah, setujulah. Pasal nak membuktikan saya tidak melakukan perkara yang disebut oleh Anwar Ibrahim. Lepas tu dia cabar saya. Dia saman saya pula. Macam mana tu? Itu hak dia lah. Masih ada di mahkamah, belum ditetapkan bila nak bicarakan. Tak apalah. Soal pokoknya sebenarnya ia dah selesai. Saya banyak kawan-kawan saya yang jadi penolokor. Ada juga ahli bersatu, ketua bersatu bahagian Senai. Saya biasa sebut nama dia. Dia suka dia sebut nama dia. Nama dia Tosren bin Jarvanti. Jawa totok, betul. Kat sini ada orang Jawa kan? Ya, Tosren. Kau dengar tak apa yang Anwar cakap tu? Yang dulu yang kita dah hapuskan hutang tu, dah hapus belum? Dah hapus lah Tan Sri. Dah lama dah. Tahun 2020, 2021 dah selesai dan semua sekali. Idris Jusoh kata dah selesai. Menteri dia pun juga di Parlimen. Azalina jawab di Parlimen satu ketika dia dah selesai. Cuma yang ada baki agak 20% tu dia kata dah tak bolehlah dihapuskan begitu. Jadi dah selesai. Dan dijawab juga di Parlimen. Kalau peneroka dah kata dah selesai. Menteri dah kata dah selesai. Pengurusi Felda dah kata selesai. Takkan saya cakap bohong. Tetapi tak apa. Yang mustahak peneroka sudah dapat nikmat daripada penyelesaian tadi. Di samping itu juga peneroka akan dapat daripada usaha yang kita lakukan untuk memulihkan Felda. Pasal Felda satu-satunya institusi orang Melayu yang terbesar di dunia. Tak tepuk tangan, tak apa. Penat dah malam. Berapa juta ekar tanah yang semuanya dipegang hampir 99% saya pergi orang Melayu. Ini khazanah yang terbesar yang dimiliki oleh Melayu, mesti dipertahankan sampai bila-bila. Jangan dijual tanah ini. Kalau dibenarkan jual, habis besok. Orang Melayu akan hilang sebahagian hartanah yang ada di negara kita. Jadi ini sudah jadi satu institusi. Sebab itu bila ada isu dan masalah yang bangkit dalam rancangan Felda, siapa pun dalam kerajaan tak boleh memandang sepi. Tak boleh membiarkan. Kerana akan terjejas nasib lebih kurang 1 juta. Kalau tak silap saya, keluarga yang ada dalam rancangan tanah Felda. Jadi penting kita cari jalan untuk menyelesaikan. Dan saya fikir waktu Pekatan Nasional mentadbirkan negara, kita sudah mainkan peranan untuk membantu supaya situasi dan keadaan Felda akan bertambah baik. Sudah mula bertambah baik. Bila mana Tan Sri Idris Jusoh maklum pada saya, lepas tahun lebih, apa yang telah pun dicadangkan dalam kertas putih dan diperakukan oleh jawatankuasa khas di bawah Tan Sri Wahid Omar, dia dah maklum pada saya, Tan Sri sudah dapat dilihat, sudah ada pemulihan. Hasil dan keuntungan Felda sudah bertambah dan keadaan peneroka Felda seharusnya jauh lebih baik. Walaupun saya tahu masih banyak masalah dalam Felda. Masalah generasi kedua, jangan sebut. Saya duduk di mana tadi ni, pengurusi calon kita dah beritahu isu pembinaan rumah generasi kedua. Saya di rancangan di kawasan Pagoh ada 4 rancangan tanah. Saya coba bantu, tapi belum selesai. Sebahagian saja saya dah dapat bantu untuk menyediakan rumah untuk generasi kedua. Dengan syarat ada tapak tanah yang dipersetujukan oleh Felda, diracik halus untuk dibagikan pada anak-anak yang sewajarnya boleh duduk di situ dan meneruskan masa depan mereka di rancangan tanah Felda. Soal kedua, pembiayaan, macam mana nak biayai dan sebagainya. Ini besok menang kalah soal kedua, tapi kalau kita menang, kita cari jalan dan ikhtiar untuk bincang dengan pengurusan Felda. Bagaimana di kawasan rancangan tanah Felda yang ada di kawasan Pelangai ini, tiga kawasan utama. Isu utama soal seperti yang disebutkan tadi, iaitu soal generasi kedua, generasi ketiga, dapat kita atasi dalam satu tempoh yang tidak terlalu lama. Ya, itu satu. Yang keduanya soal infrastruktur. Mungkin masalah soal pekerjaan, soal harga, soal penerimaan di kilang Felda, macam-macam isu yang saya diberitahu memang dihadapi oleh para penoka. Kita akan cari jalan. Walaupun kita pembangkang, mana tahu besok kita sudah jadi kerajaan. Senanglah tugas kita, insyaAllah. Mana tahu, itu segalanya ketentuan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita doa saja. Sebab itu Pelangai ni walaupun dikatakan PRK, pilihan raya kecil, tapi signifikannya besar.